Assalamualaikum, Jad. Allah, sorry, lambat sikit. Lama sampai dah? Sampai juga lah, sampai. Ni, telefon penting sangat. Nak cerita pasal apa ni? Tanya pendapat nak kahwin ke apa? Okay, abang. Saya macam rasa mungkin lagi, abang. Siapa pula? Tak boleh terima apa yang kita ada selama ni 2 tahun. Betul ke apa yang kita ikhtiar selama ni, bang? Pasal virus ni, Pasal adik abang ni. Pun sebenarnya rasa ralat juga sebenarnya. Okay, nak buat macam mana? Pendam je lah. Okay, cuma pendapat abang, ikhtiar tu tak salah. Contoh ibaratnya kita nak berniaga. Cari rezeki kan, abang rezeki lah, tempat rezeki. Allah minta untuk kita berniaga, bekerja, berladang, berkebun kan. Tak jadi masalah. Tapi ikhtiar cikgu orang beriman ni, mula-mula sekali ikhtiar kita, kita kena nampak Allah dulu. Pertama, jaga solat lima waktu, jaga pagi-pagi, solat subuh, tahajud, solat isyrak, solat duha. Baca Yasin setiap pagi, yang mana Nabi SAW pernah sabdakan, siapa baca Yasin setiap pagi akan dimudahkan segala urusan-urusan. Supaya bila kita punya urusan itu dimudahkan, tak adalah kita syirik yakin lah ni sebab kita ada kabel dengan orang ni lah, mudah selesai semua masalah. Kita kena yakin semua masalah selesai bila kita ada hubungan dengan Allah. Begitu juga bab sakit ni. Kita Islam diperintah untuk ikhtiar, ambil ubat-ubatan macam orang beriman dengan Allah dan Rasul. Kita lebih cenderung kepada penggunaan habatus sauda, madu lebah, buah kurma kan. Jadi cuma yang abang nampak 2 tahun yang kita hadapi PKP ni, abang rasa macam ralat sikit lah. Kempen-kempen daripada bab Kementerian Kesihatan dah jalankan lah. Dia suruh kita pakai sanitizer, pakai mask, jaga jarak sosial. Baguslah, kita tak salahkan sebab itu mungkin pada ilmu pengetahuan diorang bab kesihatan. Tapi bagaimana pula arahan-arahan kempen daripada bab Kementerian Agama, mufti, ulama-ulama yang patut lebih tekankan dan lebih serius lagi bab ni. Sebab kita sebagai orang beriman kena yakin. Dalam Quran pun Allah nyatakan, dalam hadis pun banyak Nabi SAW beritahu, setiap musibah yang datang ni berlaku kerana dosa-dosa kita. Sepatutnya first PKP 2020 dulu, kempen yang mula-mula kita kena tekankan, marilah bertobat. Sebab ini musibah dari Allah. Tak kira lah kita anggapan ujian ubat penyakit ni datang pada mana-mana pihak punya agenda ke, itu lain cerita. Tapi yang izinkan Allah SWT, وَمَا هُمْ بِظَوْرِنَ بِهِ مِنْ أَهْدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. Tidak berlaku apa-apa penyakit ni tanpa izin Allah SWT. Jadi mana kempen-kempen yang patut tekankan umat Islam supaya tutup aurat, jaga solat, jangan mengumpat, berhentikan maksiat. Tapi tak nampak. Ikhtiar daripada pihak Kementerian Kesihatan, kita dah nampak dah kesan dia. Setiap kedai semua ada letak sanitizer, ada mesin cek suhu tu. Lepas tu ada letak kotak mask, percuma pun bagi. Tapi dalam bab menutup aurat, kita tengok kedai-kedai makan orang Islam. Tak ada pula kita tekankan, tak ada tutup aurat, tak boleh masuk. Bila buat macam tu, apa? Orang akan kecam. Ni fanatik sangatlah kedai ni, tak tutup aurat. Tapi bab kesihatan yang kita kata pakai mask, tak boleh masuk kedai. Kenapa tak kata fanatik pula? Jadi ni abang terlalu ralat lah. Selama Allah SWT turunkan musibah kat kita, tak ada kesan lah pada hati umat Islam. Jadi macam sekarang ni, cara yang tak dijangka, orang tentang tentera-tentera dia banjir, kumpul bumi, dan tu kita beliau banyak dah Allah tegur. Tapi masih ada lagi yang perkara ni perkara biasa kan. Ada yang anggap benda tu menjurus tak rasain semata-mata ini sebab musim, hujung tahun, sebab cuaca. Padahal itu semua dengan izin Allah. Kenapa Allah hantar benda tu nak bagi manusia tu tarbiah diri? Punca banjir ni, kita ambil kisah Nabi Nuh kan. Allah keluarkan air daripada segenap muka bumi nak bagi manusia sedar supaya mungkin bertobat. Tapi dia orang tak nampak. Kita nampak ni waktu hujan. Kita tak boleh samakan pemikiran dan ikhtiar kita sama macam orang yang tak beriman. Orang tak beriman, dia orang tak nampak Allah. Yakin benda ni datang daripada pokok, benda datang daripada sungai, benda tu datang sebab longkang kan. Kita orang beriman kena yakin setiap benda berlaku ni semua dengan izin Allah SWT. Sedih juga lah dek, sedih. Tapi nak buat macam mana, kita tak boleh putus-putus lah. Kita kena sampaikan lagi dan lagi lah. Jika pihak-pihak yang sepatutnya bersuara, tak suara, kita lah bersuara nak buat macam mana. Ya. Allah. Allah.